Masuk padang. Kela. Tolong kamu dulu, Pak. Sebelumnya masuk padang. Cikgu sini ya. Mana bolanya? Oh, kat kaki orang tu. Nak dekat sikit tak? Hai, nak kenal lagi. Emma dah kepala lah. Emma dah kepala. Dah. Kita baru bangun stretching ah. Bila tu kita buka? Kaya tak? Nai. Baru just start.
sabe.
supaya dia jadi sengek. Dia orang duduk, dia orang, dia orang pasal. Kamu sama kamu.
이렇게 대수롭게 Gagal sabar. Teo ais. Teo ais. Kat mana? Nala. Zal. Kenapa? Kenapa? Tak nak. Kenapa? Tak nak. Asal. Nanggung seksual. Baju hitam tu, seri aku tu. Ketoknya kau. Aku main badminton. Mainlah. Mana tu? Mana bola ni? Ni kau speaker tu. Thank you.
kan, nanti kan. Dia free. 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 Dia zoom. Ni zoom. Dia free. Dia free. Dia free. Dia
Thank you.
Thank you.
main next saja. Mana? Nenek. Anak. iPhone. Eh, macam budak-budak. Tak boleh mengalah. Sakitlah. You yang tak baik. Esok you. Memori cat ni.